Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini. Bantuan keuangan sehingga RM1,300. Sila kemas kini maklumat akaun bank Anda. Bantuan keuangan sehingga RM1,300. Bantuan khas COVID-19 BKC adalah satu inisiatif baru kerajaan bagi memberi bantuan tunai sehingga RM1,300 kepada rakyat berikutan. Kerajaan kini terpaksa melanjutkan lagi pelaksanaan perintah kawalan pergerakan ekoran peningkatan kes COVID-19 di negara. Namun ada sesetengah penerima yang layak bagi menerima bantuan ini gagal dikreditkan ke akaun mereka, sedangkan hasil daripada semakan status kelayakan mereka adalah layak. Ini berkemungkinan terdapat kesalahan ketika mengisi maklumat akaun bank. Sekiranya Anda di antara penerima yang berstatus gagal kredit, jangan risau kerana tempo untuk Anda membuat kemas kini maklumat akaun bank kini boleh dilakukan. Ikuti perkongsian di bawah ini bagaimana cara untuk mengemas kini maklumat akaun bank Anda. Tarik bayaran, PM di dalam ucapannya ketika mengumumkan bantuan mengenai BKC, ianya akan dilaksanakan secara berperingkat bermula 6 September 2021 yang lalu. Kadar bayaran bantuan khas COVID-19 akan dilaksanakan mengikut kategori masing-masing, yaitu isi rumah 1.300, 3 fasa bayaran yaitu 500 pada September, 500 pada November, dan 300 pada Desember. Untuk bujang kategori miskin tegar, 200 pada September dan 300 pada November. Bagi isi rumah B40, 500 pada September dan 300 pada Desember. Untuk bujang B40, hanya RM200 pada September. Untuk M40, isi rumah 250 pada September, untuk bujang 100 pada September. Tarik kemas kini melalui kenyataan resmi daripada LHDN, tarik untuk Anda membuat kemas kini maklumat akaun bank bermula pada 7 Oktober hingga 21 Oktober. Kemas kini maklumat akaun bank, mereka yang perlu untuk membuat kemas kini maklumat akaun bank adalah yang pertama status gagal kredit dan yang kedua tiada maklumat akaun bank. Untuk cara mengemas kini maklumat akaun bank Anda, pengemaskinian boleh dilakukan secara online ataupun manual. Untuk info penuh, Anda boleh klik link di description di bawah video ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.